Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Muhammad wa ala alihi tahirin wa ashabihi at-tayyibin wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin amma ba'd Yang saya hormati jawatan kuasa pengurusan Baitul Salam seterusnya hadirin dan hadirat para penuntut para pencinta ilmu yang dirahmati Allah sekalian Pertamanya alhamdulillah kita rafa'kan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada malam ni kita dapat bersama sekali lagi berkumpul di dewan pengajian kita ini bagi bersama kita mengikuti satu sesi perbahasan pengajian ilmu menggunakan kitab ringkasan Zadul Ma'ad yang mana seperti yang kita maklum Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil 'Ibad adalah sebuah kitab yang ditulis oleh Al-Imamul Al Hafiz Syamsuddin Ibnul Qayyim Rahimahullah dan majlis kita pada malam ini hadirin dan hadirat pertamanya juga saya nak pohon uh, sedikit kemaafan atas sedikit kelewatan kita pada malam ni kerana saya baru uh, selesai menghadiri majlis pejabat sebenarnya walaupun asalnya saya ada kuliah di Bukit Jalil tapi saya ada pertembungan dengan program pejabat jadi pejabat dengan kuliah ni Kena fokus dahulukan pejabat lah Dan program tu bersama dengan Tan Sri Dr. Daud Bakar Selaku pengurusi MAWIP Dan saya adalah pegawai MAWIP Jadi oleh kerana itu agak ralat Kalau saya tak turut serta dalam program tersebut Jadi saya datang daripada Batu Muda Gombak Dan agak lewat Selepas sahaja daripada Salam Isyak ke sini tetapi ala kulin saya dapat juga pada sebelum 9.40 tu kira awal lah tu ha, cerita bermula pada 9.30 dan kita akan uh, teruskan perbahasan kita pada malam ni hadirin dan hadirat yang saya hormati iaitu sebuah uh, fasal yang menghimpunkan beberapa isu dan uh, peristiwa yang melibatkan uh, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan saya bacakan di sini hadirin dan hadirat berkenaan dengan satu istilah yang disebutkan oleh penulis kitab kita ini wa kana sallallahu alaihi wasallam yumadihu wa yaqulu fi muzahihil haqqa nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia yang turut melakukan lawak jenaka dari kalimah al-mizah ataupun al-muzah dalam sudut kata hadirin dan hadirat nabi ni bukanlah orang yang sentiasa orang kata tegas sepanjang masa ataupun tidak ada unsur-unsur humor tidak berlawak tidak berjenaka ha tidak tetapi banyak juga yang mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ni yumazih. Nabi berlawak, Nabi berjenaka. Cuma kata penulis kitab wa yaqulu fi muzahihi alhaq. Walaupun dalam Nabi duk berjenaka, tetapi Nabi dalam jenaka Nabi hanyalah bercakap ataupun mengucapkan perkara yang benar sahaja. Ha, Nabi hanya bercakap perkara yang benar Dan kita pun kalau kita lihat kepada masyarakat kita Dia suka kepada jeraka, dia suka kepada lawak Sebab tu orang lebih suka dengar ceramah yang ada lawak Berbanding ceramah yang tak ada lawak Jadi sebab itu kita seolah-olah nak menjadi penceramah alaf baru ni Dia kena pandai melawak pula kita kata kalau nak pandai melawak semata tak perlulah berada di meja penceramah masuk je maharaja lawak jadilah pelawak. Tetapi kita nak lihat bahawasanya kadang-kadang masyarakat suka kepada hal itu. Kadang-kadang pula masyarakat siap melakukan comparison bahawasanya oh kita nak pergi kuliah mana malam ni ustaz tu lawak kita pergi yang tu. Ha nampak jadi kadang ustaz yang mungkin dalam ceramahnya bersifat ilmiah, tidak ada jenaka, tidak ada ketawa, mungkin ceramahnya kurang mendapat tempat dan kurang mendapat perhatian. Tapi kalau kita tengok penceramah-penceramah yang melawak tu kadang bukan lawak yang kita kata mengikut dawabit Islam. Dan di sini penulis kitab Al-Imam Ibn Al-Qayyim dia letakkan bahawasanya pada lawak Nabi adanya dawabit. Dawabit ni parameter. Ada kayu ukurnya. Ada kriterianya iaitu walau nabi melawak tapi lawak nabi adalah lawak yang benar, ucapan yang benar. Tetapi kadang-kadang kita lihat dalam kalangan masyarakat, dia lawak dia ada dua sifat. Yang pertama lawak tapi melawak dia sambil bohong. Cerita yang dia buat tu adalah cerita palsu, rekaan semata-mata. Yang ni banyaklah orang dia nak cari poin lawak, dia menipu. Yang ni bukan dalam lawak yang dibenar di sisi syarak. Dan ada orang kalau dia melawak dia melakukan perkara lain. Bukan dia menipu dalam lawaknya tapi dia melawak dengan lawak lucah. Na'udzubillah. Lawak dia lawak lucah. Dan kadang-kadang lawak kategori ni pun dapat tempat dalam kalangan masyarakat. Masyarakat suka kepada lawak yang ada unsur-unsur kelucahan. Jadi dia pun suka orang kata makna-makna selit-selit tu. Ah ha, tetapi kita kata tidak. Dua benda ni dikecualikan daripada lawak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Nabi melawak-melawak juga Tapi apa yang Nabi lawak adalah lawak yang tidak menyebabkan kepada pembohongan Dan lawak yang tidak melibatkan kelucahan Dua Dan ini menunjukkan sikap Nabi kita ni adalah orang yang benar Dan itulah sifat Nabi kita SAW adalah kebenaran Adalah kebenaran Dan saya selalu sebut berkenaan dengan kebenaran ni ada sebuah riwayat yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari di dalam Sahih Al Bukhari bahawasanya Nabi ni pada awal-awal dakwah kan Nabi berdakwah secara sembunyi-sembunyi itu adalah orang kata sebagai marhalah dakwah peringkat-peringkat dakwah Jadi bila Nabi dakwah secara sembunyi ni Nabi dakwah kepada keluarga terdekat dahulu Kemudian barulah nabi berdakwah kepada kerabat-kerabat yang lebih meluas. Jadi nabi pun nak himpunkan keluarga-keluarga nabi ni dan satu hari berlakulah perhimpunan dan perkumpulan sebab nabi minta kumpul. Jadi bila nak minta kumpul tu nabi tanya kepada kaum kerabat ni nasab keturunan yang terdekat dengan nabi ni kalau aku bagi tahu di sebalik bukit ni akan ada satu ekor kuda yang akan datang menyerang, kamu percaya ke tak percaya kata-kata aku? Lalu mereka kata, kami akan percaya. Kerana majarrabna illa sidqan. Kami tak pernah tahu awak ni melainkan seorang lelaki yang sentiasa bercakap benar. Sentiasa sentiasa jujur. Nabi tak menipu, Nabi tak berbohong. Tapi kami tidak tahu awak ni Melainkan awak adalah orang yang sentiasa bercakap benar Itulah sifat dan kepribadian Nabi Dan kita pun orang lelaki Kena jadi macam ini dari sudut Kena sentiasa cakap jujur Kena sentiasa cakap jujur Sebab apa saya sebut? Sebab kadang-kadang orang lelaki ni Dia banyak menipu Banyak menipu Tak kira lah ustaz ke tak ustaz Dia suka menipu Saya tak pasti apa masalah dia tapi asal cakap bohong, asal cakap bohong. Mungkin dia anggap benda ni biasa. Tapi sebenarnya pembohongan sebahagian ulama mengatakan berbohong adalah dosa besar. Berbohong adalah dosa besar. Berdalilkan firman Allah di dalam Al-Quran, ijtanibu apa nama? ijtanibur rijasa minal ausan wajtanibu qaulaz-zur kata Allah dalam Quran. Jauhilah najis daripada sembahan berhala Dan jauhilah kamu ucapan-ucapan dusta Jadi kita tengok kepada siak Siak ni apa makna siak? Siak Siakul ayah ha, itu. Siakul ayah Konteks ayat Maknanya mula-mula Allah sebut Jauhilah kamu najis daripada sembahan berhala dan kemudian sebelahnya Allah kata dan jauhilah kamu ucapan yang dusta. Jadi menunjukkan ucapan dusta diletakkan bersebelahan dengan sembahan berhala. Kalau sembah berhala dosa besar, maka ucapan yang bohong juga dianggap sebagai dosa besar. Itu kefahaman para ulama. Jadi sebab itu bahaya. Tetapi Nabi kita dalam apa sahaja keadaan pun baginda tidak menipu, baginda tidak berbohong. Dan kita dah sebut di dalam al-Quran Allah menceritakan tentang kisah tiga orang lelaki yang mana mereka tidak pergi menyertai peperangan Tabuk itu. Yaitu yang paling masyhur adalah Ka'ab ibnu Malik radhiyallahu anhu. Yang keduanya Murarah ibnu Ar-Rabiah radhiyallahu anhu. Dan yang ketiganya adalah Hilal ibnu Umayyah radhiyallahu anhu dan murarah serta hilal ni adalah mereka yang menyertai peperangan Badar adapun Ka'ab dia tak sertai perang Badar tetapi apabila ketiga-tiganya tidak menyertai peperangan Tabuk mereka dianggap bermaksiat kepada Allah dan Rasul kerana peperangan tersebut disyariatkan peperangan tersebut dituntut dan disuruh maka mengikuti suruhan dan tuntutan Nabi adalah satu kewajipan adalah satu kewajipan jadi bila mengingkari perintah dan tuntutan Nabi itu adalah suatu perkara yang berdosa. Mengingkari perintah Nabi adalah haram hukumnya dan menatijahkan dosa. Lalu Allah kata dalam surah at taubah ayat 117 wa ala salasati alladhina khulifu dan ke atas tiga orang yang mana mereka tidak turut serta dalam peperangan tabuk hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا ألا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم إن الله هو التواب الرحيم. Dan di sini nak memberikan isyarat tiga orang lelaki dari kalangan mereka yang tak sertai peperangan tabuk ni akhirnya perbuatan mereka tu menyebabkan Langit ataupun bumi yang begitu luas ni terasa sempit Dan jiwa mereka, dada mereka terasa sempit Dengan dosa dan maksiat yang mereka lakukan وَظَنُّ أَلَّا مَلْجَأَ مِنَ اللَّهِ إِلَّا إِلَيْهِ dan mereka rasa dah tak ada dah cara lain nak keluarkan diri daripada kesulitan ni melainkan hanya dengan kembali kepada Allah. Mereka bertaubat kepada Allah. Summata ba'alaihim liyatubu Allah memberikan taubat kepada mereka supaya mereka bertaubat kepada Allah. Innallaha huwat tawwabur rahim. Allah Maha penerima taubat, Maha penyayang. Dan cuba kita lihat ayat sesudahnya 118. Daripada surah yang sinonim dengan pelaku maksiat, Surah At-Taubah nama pun, Surah At-Taubah. Maka kita katakan Allah kata di situ, ya ayuhal ladzina amantakullahu. Wahai orang yang beriman Sakwa kamu kepada Allah. Waknu maassadikin. Bersamalah kamu dengan orang-orang yang bercakap benar, orang-orang yang jujur, orang-orang yang tulus, dan bukan semata bersama, tetapi kunu jadilah kamu dalam kalangan orang yang bercakap benar. Jadi kita kena sentiasa meneladani Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari sudut sifat Nabi bercakap jujur, bercakap benar. Jangan budayakan penipuan kerana penipuan hanyalah menatijahkan penipuan yang berikut-berikutnya lagi. Kerana bila Syaili dia dah menipu, dia akan menipu kali kedua, ketiga untuk menutup penipuan kali yang pertama. Dia nak mengekalkan konsistensi itu, maka dia pun meneruskan penipuan yang kita katakan termasuk dalam kategori dosa-dosa besar. Baik, apa contoh jenaka Nabi SAW? Sebenarnya jenaka Nabi ni Dia bukanlah sama macam jenaka Yang kadang-kadang menatijahkan lawak dan gelak tu Bukan Gelak ketawa yang kuat tidak Sebagai contoh Dalam hadis yang sahih Adalah seorang, lelaki, uh, seorang perempuan pada satu hari itu Dia ni wanita tua Wanita tua satu hari dia datang bertemu dengan uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia ada satu hajat. Dia kata wahai Rasulullah Tu ada orang kat pintu tu. Dia kata wahai uh, Rasulullah uh, tolonglah berdoa kepada Allah semoga Allah masukkan aku dalam syurga. Doalah kepada Allah agar Allah masukkan aku ke dalam syurga. Kemudian Nabi pun sallallahu alaihi wasallam mengatakan Wahai Ummu Fulan Nabi kata Wahai Ibu kepada si Fulan Dia kata sesungguhnya syurga ini Tidak akan dimasuki oleh orang yang tua Syurga tidak akan dimasuki oleh orang yang tua Nabi hajat Nabi dan niat Nabi adalah nak bergurau Tapi wanita tua tu dia pusing dia menangis Haa nampak Jadi rupanya gurauan Nabi ni orang menangis Haa itu hakikatnya Tapi gurauan kita pun orang menangis juga Tapi menangis sebab gelak lebih sangat dia gelak-gelak-gelak keluar air mata dia sebab terlampau suka, terlampau seronok. Tapi tidak yang kawan tu dia sedih sebab dia mungkin nabi, niat nabi bergurau. Nabi kata, "Wahai ibu kepada si fulan, syurga tak dimasuki oleh wanita-wanita tua." Kawan tu tadi dia datang dengan hajat suruh nabi doa supaya dia ni masuk dalam syurga. Tiba-tiba nabi jawab dengan jawapan, "Syurga tak dimasuki oleh wanita tua." Maka menangislah kawan tu. Lalu Nabi panggil kerana kita ni akhirnya kita akan masuk syurga dalam usia yang muda. Kita akan masuk syurga dalam usia kita yang yang muda. Tidak tua di dalam syurga. Ha, jadi maknanya rupanya kalau kita dekat dunia ni antara benda yang kita risau adalah proses penuaan. Saya tak tahulah tuan-tuan risau ke tidak tapi saya risau. Ha, saya rasa setiap kali duduk depan cermin tu tengok tahun ni saya 30. Jadi start tengok cermin tu kata, eh aku ni 30 dah ada uban ke belum? Contoh, duk tengok dekat cermin selalu. Jadi menunjukkan adalah kerisauan tu. Dia kata, eh dah makin tua, dah makin tua dah kita ni. ah ha, gitu. Tapi kalau kita nak orang kata sentiasa muda sahaja, masuk syurga Allah Ta'ala. Masuk syurga Allah. Orang kata sentiasa muda. Tapi kalau kita nak masuk syurga ni, dia ada syarat pula. Dia ada dia punya cara dia bukan mudah-mudah nak masuk syurga dan bukan mudah-mudah nak jumpa Allah Taala ni jadi dia ada flow dia dia ada proses dia lepas tu saya teringat dalam surah til kahfi pada ayat yang terakhir tu Allah kata faman kana yarju liqa rabbih cuba tengok ayat siapa yang mengharapkan untuk dia berjumpa dan bertemu dengan Tuhannya maka Allah kata apa فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا Surah Al-Kahfi ayat 110 Jadi kita katakan bahawasanya sesiapa yang inginkan berhajat dan berkehendak Untuk bertemu dengan Tuhan Makna bertemu dengan Tuhan ni di mana? Di syurgalah lah Maknanya siapa yang teringin berhajat Inginkan nak bertemu dengan Allah Faliyamal amalan salihah Maka syarat dia hendaklah dia beramal dengan amalan salih. Jadi itu hakikatnya. Maknanya kita nak masuk syurga, dahulukan dengan amal salih. Tapi bukan semata amal salih. Amal salih ni dia ada dua ciri. Yang pertama ikhlas. Yang kedua bertepatan dengan sunnah Nabi SAW. Dia mesti ikhlas, mesti bertepatan dengan sunnah. Tetapi ada satu lagi tambahan. Tambahan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada jangan syirik kepada Allah kepada seseorang pun kepada selain daripada Allah jangan syirik maknanya jangan menyekutukan Allah siapa sahaja yang mati dalam keadaan tanpa syirik dia pasti masuk syurga dia pasti masuk syurga kerana dia tidak menyekutukan Allah baik selesai kita kepada perbahasan ketawa maknanya kesimpulan yang kita boleh buat Nabi juga ber, uh, orang kata Nabi juga melakukan proses gurauan, Nabi bergurau, Nabi berjenaka. Cuma jenaka Nabi hanyalah menuturkan kata-kata yang benar, tidak ada pembohongan, tidak ada kelucahan. Jadi yang isunya bukan melawak sambil berbohong tak? Yang isunya adalah pembohongan yang awak lakukan tu yang dilarang. Agama tak menghalang jenaka Agama tak menghalang kita ni gembira, seronok, tidak. Tapi yang agama halang adalah bohong. Nak bagi orang ketawa punya pasal dia berbohong, dia menipu. Yang kedua agama tak melarang jenaka, tetapi yang dilarang adalah apabila jenaka tu disertai dengan kelucahan. Benda-benda yang lucah, lawak-lawak lucah. Ha yang tu. Yang ni agama agama larang. Tapi kita kekalkan jenaka tetapi biarlah jenaka tu pada benda yang yang betul, boleh sebenarnya ada sahaja orang yang mana dia bercakap, orang lain ketawa tapi dia tak menipu, dia cakap benda yang betul ada juga, ha, tapi kita ni kena fahamlah bahawa sebenarnya melawak tu seni, melawak ni adalah satu seni, orang kata kelebihan yang Allah Ta'ala bagi kepada seorang ada sebahagian orang tu kita tengok muka dia pun kita nak gelak, belum dia cakap lagi, sebab dia memang lawak contohnya, ada juga jadi ada orang dia bercakap pun lawak, ha, macam tu kita suka dengan dia sebab dia melawak, pandai melawak. Tapi kalau dah macam orang tu dia tak bijak, dia tak perlu nak orang kata beria-ria sangat. Dah kalau awak ni memang tak ada kelebihan melawak bergurau, tak perlulah dia beria-ria nak melawak. Sampai kadang-kadang over pula kita tengok. Yang tu bukannya menyebabkan orang gelak. Yang tu menyebabkan orang kata apa masalah mamat ni contohnya. Sebab dia buat lawak tak jadi. Jadi sebab itulah kita kata biar berpada yang penting mengikut kriteria yang kita telah sebutkan sebentar tadi. Kemudian disebutkan di sini wa yuwarri yaqulu fi tawriyatihi illa al Nabi juga sallallahu alaihi wasallam melakukan tawriyah, melakukan tawriyah. Dan Nabi tidak berkata-kata dalam tawriyahnya itu melainkan yang benar-benar belaka, yang benar sahaja. Nabi tak berbohong. Dan apa makna tawriyah? Biasa kita dengar perkataan uh, Tauriah ini. Tauriah ni kita bercakap dengan sesuatu perkataan yang ada kebarangkalian maksud yang lain. Dan niat kita berbeza dengan apa yang kita tuturkan tersebut. Macam contohlah ada kisah. Kalau ada musuh yang ingin mencari kita ni contoh musuh yang ingin mencari kita jadi kita ni contohlah datang daripada daripada berselindung di, di, di sebalik tasik ke di sebalik sungai ke apa ke kemudian dia tanya awak ni daripada mana tadi ha, awak datang daripada mana tapi dia tak kenal lah kita sebagai musuh dia kalau dia, dia tangkap lah tapi dia nak tahu asal kita awak ni kalau awak daripada situ mungkin awak lah orang yang kami cari contohnya begitulah sebab orang tu datang daripada Duduk di sebalik sungai ke Di sebalik tasik ke apa semua Lembah ke Kemudian dia jawab apa Dalam bahasa Arab Contoh Dia kata Jitu minal ma' Aku datang daripada air ha, Contoh Datang daripada air ni Boleh jadi Betul daripada sungai Betul daripada lembah Yang berisi dengan air Boleh ada makna begitu Tapi sebenarnya Yang dia maksudkan adalah Dia datang daripada air mani Maknanya asal usul dia adalah Daripada Air mani, Tapi maknanya dia ada tauriyah. Ha, dan tauriyah ni adalah tujuan-tujuan ia dilakukan. Cuma para ulama juga memberitahu tauriyah ni ada syarat. Bahawasanya syarat pada tauriyah mesti tidak menyebabkan kezaliman pada orang lain. Maknanya bukan pembohongan. Dia bercakap betul tapi ini ada padanya kezaliman yang ni tidak dibenarkan. Tapi kita kena ingat yang diharam dan dilarang itu adalah perbuatan menzalimi itu. Kalau semata tauriah sahaja yang ni tidak dilarang, tidak di tidak dilarang. Dan disebutkan juga hadirin dan hadirat. Wa kana yushiru wa yastashir. Ni antara sifat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni yushir, memberikan pendapat, memberikan pandangan dan kadang kala dan kadang kala nabi pun sallallahu alaihi wasallam yastashir meminta pandangan meminta pandangan sebab tu dalam Quran ada dua ayat tentang musyawarah ni Wasyawirhum fil amr Allah kata dan berbincanglah dan bermusyawaratlah terhadap sesuatu isu dan dalam ayat yang lain Allah kata wa amruhum syura بينهم dan urusan mereka adalah melibatkan urusan perbincangan sesama mereka. Jadi hakikatnya Nabi ni sallallahu alaihi wasallam walaupun baginda rasul yang menerima wahyu tapi dalam banyak situasi banyak keadaan Nabi bertanya pandangan kepada para sahabat. Ah ha, begitu. Dan ini tidak salah. Dan ini tidak salah. Dan para sahabat pun bebas memberikan pandangan Ini menunjukkan ciri pemimpin yang baik Bahawasanya pemimpin yang baik itu bukan semata pemimpin yang hanya berpada dengan keputusan dia semata-mata Tak nak dengar pandangan orang lain Tak minta pendapat orang lain ha, Tidak Tapi dia kena orang kata sentiasa berbincang dan sentiasa meminta pandangan Tak kisahlah orang tu lebih muda daripada dia ataupun lebih rendah jawatan daripada dia ataupun lebih miskin daripada dia. Kita tetap meminta pandangan. Itu yang disifatkan di sini. Wakana sallallahu alaihi wasallam yushir. Nabi memberi pandangan wayas tashir dan meminta pandangan. Kita kena belajar daripada sebuah riwayat yang melibatkan Umar bin Al-Khattab dengan sahabat Nabi yang bernama Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ni adalah min sigari min sigari sahabah. Dia adalah dalam kalangan sahabat-sahabat yang sigar, yang muda, yang kecil lah maknanya. Tapi bukanlah kecil dari sudut kedudukan. Kedudukan dia besar, ibn Abbas. Tapi dari sudut usia, dia adalah junior itu makna sigar sahabah junior dari kalangan sahabah kalau sahabat-sahabat yang senior ni dia panggil sebagai kibarus sahabah seperti siapa dia Abu Bakar, Umar, Osman, Ali yang ni kibar kibarus sahabah jadi apabila Omar ni dia bermajlis bersama dengan sahabat-sahabat dia dan peristiwa ni berlaku ada yang pada zaman Nabi dan ada yang selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Omar ni bermajlis, dia selalu bawa Ibnu Abbas ni dalam majlis dia. Sehingga kawan-kawan dia menimbulkan tanda tanya kenapa awak bawa budak yang sebaya dengan cucu-cucu kita dalam majlis kita. Duk bawa. Macam orang tua-tua tengah sembang, kita duk bawa budak tu duk dengar. Budak ni dia bukan kena dengan jiwa dia. Dan kita pun kalau kita nak bercakap mungkin kita rasa tak selesa dengan adanya budak-budak. Sebab dia tak sama umur dengan kita dan tak sebaya. Tapi Omar Ibn Al-Khattab ni Dia bawa Ibnu Abbas bukan bawa kosong Dia tahu kerana Ibnu Abbas ni adalah seorang yang bijak Seorang yang faqih Seorang yang faqih Dan tidak pelik bahawasanya Ibnu Abbas ini faqih Kerana dia telah didoakan kefaqihan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan semasa Ibnu Abbas kecil Nabi pernah mendoakan kepada Ibnu Abbas Allahumma fakih hufiddin Wa'allimhu ta'wil Ya Allah kau faqihkan Ibnu Abbas ni dalam agama Dan maknanya kau berikan kefahaman yang mendalam kepada Ibnu Abbas Dalam beragama dan kau ajarkanlah dia ilmu ta'wil Wa'allimhu ta'wil Dan at-ta'wil Ya'ni at-tafsir Ilmu ta'wil Quran merujuk kepada tafsirul Quran Sebaik itu Ibnu Abbas diberi gelaran Turjumanul Quran. Individu yang menterjemahkan Quran, mentafsirkan Al-Quran. Nak menunjuk kehebatan dan kefakihan Ibnu Abbas ni adalah ada riwayat yang menceritakan bahawasanya satu hari ada seorang lelaki ni dia bertanya soalan kepada Ibnu Abbas. Halil qatili min taubah. Adakah terdapatnya taubat bagi seorang yang membunuh. Ada taubat ke tidak bagi pembunuh? Maka Ibnu Abbas kata ada. Ibnu Abbas kata ada. Inna Allah yaghfiru dzunuba jami'a. Ah. Allah ampunkan keseluruhan dosa. Tak kiralah dosa kecil ataupun dosa-dosa besar. Dosa kecil diampun dengan amal saleh, dengan kebaikan, dengan istighfar, Adapun dosa besar diampun dengan at-taubatun nasuh, taubat yang tulus kepada Allah. Taubat yang tulus kepada Allah. Hakikatnya Allah ampunkan keseluruhan dosa. Tiba-tiba datang seorang lelaki yang mana daripada memek mukanya penuh dengan kemarahan. Penuh kemarahan dalam kegeraman. Dia tanya soalan kepada Ibnu Abbas halil min taubah. Adakah terdapatnya taubat bagi seorang pembunuh? Maka terus Ibnu Abbas mengatakan la illa Tidak ada taubat kecuali neraka sahaja. Tidak ada taubat ke atas pembunuh melainkan nerakalah tempat dia. Terkejutlah sahabat-sahabat kepada Ibnu Abbas. Kenapa dua orang lelaki yang berbeza? datang kepada Ibnu Abbas menanyakan dua soalan yang sama. Soalan yang sama lelaki pertama pun dia tanya adakah taubat bagi orang yang membunuh. Lelaki yang kedua pun dia tanya soalan yang sama. Tetapi para sahabat Ibnu Abbas tanya kenapa jawapannya ber berbeza. Kenapa jawapannya lain? Lelaki yang pertama dia kata ada taubat. Lelaki yang kedua dia kata tidak ada taubat kecuali neraka. Kemudian kata Ibnu Abbas bila lelaki itu dah beredahlah. Lam arahu illa rajulan mughdiban dia kata. Tidaklah aku melihat lelaki ini melainkan dia datang dalam keadaan penuh dengan kemarahan. Aku takut fatwa aku nanti disalahgunakan bahawasanya ada taubat bagi pembunuh. Lepas aku jawab aja dia pergi bunuh orang dengan alasan lepas ni aku bertaubat. Mati satu nyawa boleh jadi disebabkan fatwa yang diberikan Tanpa melihat kepada situasi orang yang bertanyakan soalan tersebut Jadi itu apa namanya dalam kitab Dalam agama kita Yang tu namanya faqih Orang yang faham agama dengan kepahaman yang sebenar Kerana faqih ni dia melihat jiwa manusia Keadaan manusia, situasi manusia dan tempat Walaupun individu tu boleh jadi soalannya berbeza ataupun soalannya sama tapi tengok kepada situasi dia jawapannya ber, berbeza. Jadi atas kefakihan itulah kita kata terdapat pada pribadi Ibnu Abbas. Jadi seorang mufti dia tak semestinya nak bagi jawapan tu sama je kepada setiap individu yang datang bertanyakan soalan kepada dia. Walaupun soalan tu soalan yang sama. Boleh jadi soalan sama tetapi jawapan ber, berbeza. Sebab tu saya suka dengan definisi fiqah yang disebutkan oleh Al Imam Abu Hanifah dia kata al fiqhu ma'rifatun nafs ma laha wa ma 'alaiha. Fiqah ni adalah mengenali jiwa. Hak ke atas jiwa, tanggungjawab ke atas jiwa. Jadi itu fiqah. Maknanya ada kaitan dengan memahami dan mengenali jiwa-jiwa manusia ni sebab kita nak menjatuhkan hukum pada dia terhadap situasi dan permasalahan yang dia berlaku. Jadi sebab itu kita kena kenal dia. Ha, jadi itulah orang kata al-fiqh yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqqihhu fid-din. Jadi Ibnu Abbas ni sentiasa ada dalam majlis Umar bin Al-Khattab dan tujuannya tak lain tak bukan kerana Ibnu Abbas walaupun usianya bayi cucu-cucu Umar -cucu tetapi banyak pendapat-pendapat dia yang begitu hebat. Atas ilmu dia lah dia diletakkan bermajlis bersama dengan Omar yang lebih senior. Jadi Sayyidina Omar pada pahaman dia, pada falsafah dia tak kira lah awak muda ke, awak tua ke, awak sebaya. Kalau awak alim, awak ada ilmu, awak ada ni, awak diberikan prioriti dan keutamaan. Jadi nak minta pandangan, nak berikan pandangan, dia ada tempat kerana apa? Ketokohan dia, keilmuan dia. Ha, jadi itu penting. Dari sebahagian ulama yang mengatakan la yambulu rajul hatta yaktuba an Seorang lelaki ini dia tidak akan dapat menjadi lelaki yang hebat, lelaki yang bijak, lelaki yang nabil sehinggalah dia mengambil ilmu daripada tiga kategori manusia. Yang pertamanya daripada orang yang lebih tinggi daripada dia. Mimman fawqahu dan yang keduanya adalah mislahu, mimman mislahu, orang yang sama level dengan dia. Dan yang ketiganya mimman dunahu dari kalangan orang yang lebih muda daripada dia. Maknanya kita ambil ilmu daripada orang yang lebih senior daripada kita. Tak kiralah senior dia dari sudut usia atau senior dia dari sudut ilmu. Kita ambil ilmu daripada dia. Dan kita ambil ilmu daripada orang yang sama bayar dengan kita, tak kira lah sebaya dengan kita dari sudut ilmu ataupun usia. Dan kita ambil ilmu daripada orang yang lebih rendah daripada kita, tak kira lah lebih rendah umurnya, lebih rendah usianya, ataupun lebih rendah ilmunya daripada kita. Kalau kita berjaya ambil ilmu dari tiga kategori golongan ni, maka kita adalah seorang lelaki yang Nabil mendapat orang kata kemuliaan, ketokohan dan kebijaksanaan. Sebab itu ada sebuah kitab namanya Siyaru A'lami Alaba An-Nubala An-Nubala itu adalah kata banyak daripada Nabil Daripada Nabil, tokoh-tokoh Jadi pluralnya adalah An-Nubala Siyaru A'lami nubala Yang ditulis oleh Al-Imamul Hafiz Al-Zahabi Rahimahullah Baik jadi sebab itu menunjukkan bahawasanya budaya memberikan pandangan, meminta pandangan ni adalah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diwarisi oleh Umar bin Al-Khattab dan sahabat-sahabatnya yang yang lain. Dan amat penting urusan uh, agama kita atau urusan dunia kita ni untuk kita melakukan dua benda. Yang pertamanya adalah disebut dalam bahasa Arab sebagai al istikharah al istikharah meminta bantuan pertolongan tuhan untuk memudahkan kita melakukan pemilihan antara dua perkara ataupun lebih biasanya dua perkara dan disifatkan oleh para sahabat kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al istikharah kama yuallimuna suratan minal quran Rasulullah SAW mengajarkan kepada kami istikharah sama seperti baginda mengajarkan kami satu surah daripada Al-Quran. Penting. Dan di sini nak menunjukkan bahawasanya dalam setiap kekeliruan kita dalam masalah dunia kita ni istikharah kepada Allah. Dan istikharah tu maknanya salatul istikharah. Salat al-istikharah. Dan salat al-istikharah adalah salat yang boleh dilakukan pada bila-bila masa Kecuali pada waktu-waktu yang dilarang untuk kita bersalat padanya Kerana ia termasuk dalam salat mutlak Salat mutlak Jadi dia boleh dilakukan pada bila-bila masa tak disyaratkan pada waktu malam saja. Waktu siang pun boleh istikharah Selama mana waktu itu bukan waktu larangan salat bukan waktu larangan salat. Jadi buat istikharah dua rakaat, selesai istikharah bacalah doa. Doa istikharah. Afdalnya baca doa tu dalam bahasa Arab. Yang Allahumma inni astakhiruka bi qudratika tu. Baca afdalnya dalam bahasa Arab. Dan terjemahannya pun juga kita baca khususnya bagi orang yang tak menguasai bahasa Arab. Ni selepas salat lah, bukan dalam salat. Selepas selesai salat. Jadi pada bahagian Allahumma in kana hadzal amr contoh kita letakkan apa hajat kita ya Allah sekiranya urusan ni baik untuk dunia aku dan akhirat aku faqdur huli maka kau takdir dan tetapkanlah ia kepada aku tapi kalau urusan sekian dan sekian ni dia tak baik untuk aku untuk urusan dunia dan untuk urusan akhiratku maka kau jauhkanlah dia daripada aku itu satu dalam bab-bab dunia dalam bab-bab akhirat istikharah kepada Allah nak nak orang kata nak kekal kerja ke nak berhenti kerja contoh nak kahwin dengan orang itu ke dengan orang ini ha, contoh banyak sangat pilihan dia pun istiqarah nak buat keputusan nak buat rumah tu di negeri ni ke nak buat di kawasan ni nak pilih nak beli rumah ni nak duduk dalam KL ke nak duduk di Selangor contoh jadi dia benda-benda ni istiqarah dan satu lagi adalah selain daripada al-istikharah al Ha, yang tu al istisharah istikharah kita kepada Allah istisharah kita kepada sesama manusia istikharah kepada Allah istisharah kita kepada sesama manusia kadang-kadang kita kena tahu yang manusia ni dia perlu kepada hubungan sesama manusia dia perlu kepada masalah dia didengari dan dia perlu kepada masalah dia ditenangkan oleh manusia nak memberikan pandangan terhadap masalah dia Antara dalil yang menunjukkan Masalah perlu dicerita Perlu dikongsi Perlu diminta pendapat Adalah sebaik sahaja Nabi SAW Turun daripada Gua Hira tu Turun daripada Gua Hira Pada Nabi Pada peristiwa Nabi menerima wahyu yang Pertama Kan pada waktu itu Nabi turun dengan penuh ketakutan Nabi takut tapi bila Nabi takut Nabi balik ke rumah Nabi terus kata selimut aku selimut aku. Selimut. Dan Syedah ibunda kita Khadijah radhiyallahu anha menyelimutkan Nabi tanpa dia berkata dan bertanya sepatah pun. Tapi bila Nabi bangun dalam keadaan Nabi kembali tenang maka Nabi terus menceritakan kepada ibunda kita Khadijah radhiyallahu anha ummul mukminin Nabi kata telah datang kepada aku perkara yang menakutkan aku. Dalam bahasa Arab dia kata laqad khashitu ala nafsi. Aku takut terhadap apa yang berlaku pada diri aku ni. Maknanya bila dia didatangi Jibril dalam gua Hira yang Jibril peluk dia tu maka dia takut. Tapi tengok bila Nabi menceritakan masalah Nabi tak pendam, Nabi tak diam Tapi dia cerita Tapi cerita ni pula cerita kepada orang yang dekat Orang yang dia percaya Siapa dia? Isteri dia Isteri dia dulu Kadang-kadang sebahagian pasangan ni Isteri dia lah orang terakhir yang dia nak ceritakan Dia malah nak bagi tahu kepada isteri dia contoh Tapi dia ada masalah Tapi tidak Kalau Nabi SAW Nabi cerita kepada Sayyidah Khadijah dahulu tapi Khadijah ni wanita bijak, wanita matang, wanita yang rasional, dia tidak emosi, ha itu. Dan unik Khadijah radhiyallahu anha, maka dia kata kalla. Wallahi ma yukhzik Allah abada. Innaka la rahim wa tahmilul kal wa taksibul ma'dum wa tuqri ad wa tu'inu ala nawa'ibil haq kata Khadijah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama sekali tidak Allah tidak akan menyebabkan kamu rasa takut wallahi ma yukhzik Allah abada Allah takkan menghina takkan mengabaikan kamu selamanya kenapa kerana kamu ni wahai suami dia kata la rahim menghubung mengeratkan ikatan kekeluargaan wa tahmilul kal kamu menanggung beban orang yang susah memuliakan tetamu membantu orang yang memerlukan bagi makan kepada orang lapar nampak jadi di sini maknanya dia minta pandangan dan dia memberikan pandangan dan pendapat maka masalah tu diredakan nabi pun dah jadi lebih tenang tapi khadijah bijak dia tak berhenti semata tu dia kata jom kita pergi jumpa siapa dia waraqah ibnu naufal ibnu asad ibnu Abdul Uzza. Waraqah bin Naufal ni hakikatnya adalah sepupu kepada Sayyidah Khadijah. Kerana Khadijah Bintu Khuailid ibnu Asad ibnu Abdul Uzza. Nampak dia punya kedudukan dan susunan tu. Yang ni Waraqah bin Naufal bin Asad ibnu Abdul Uzza. Dan kenapa dia bawa kepada Waraqah sebab nak cerita masalah dan nak minta pandangan. Penting. Penting. Dia bukan semata doa semata kepada Allah Betul, doa istikharah Tapi ada certain-certain keadaan Kita kena istisyarah. Minta pandangan manusia Tapi biar pandangan manusia tu Pandangan manusia yang berhampiran dan berdekatan dengan kita Kenapa? Kerana, Kerana orang yang akan jujur dengan kita Dan tak ada apa kepentingan dengan kita Biasanya adalah keluarga kita Yang paling hampir dan paling dekat sebab semua nasihat dia biasanya akan terbina atas dasar kasih sayang Itu je Kenapa dia nasihat? Dia sayang. Kenapa dia tegur? Dia sayang. Kenapa dia suruh buat ni? Sebab dia sayang. Kenapa dia tak bagi buat ni? Sebab dia sayang. Itu je dia tak ada apa kepentingan. Jadi sebab itu Khadijah bagi pandangan. Sebab itu dia bawa pergi jumpa Warakah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzzah. Ha, jadi dia nak minta pandangan. Dan akhirnya pun Warakah pun bagi bagi pandangan. Dia kata dia kata yang ni adalah ciri-ciri Nabi. Ciri-ciri ha, Nabi. Dan dia kata Alangkah bagusnya kalau aku masih hidup Sekiranya kaum kamu nanti akan memusuhi kamu Dia beritahu kepada Rasulullah Dan kaum kamu akan mengeluarkan kamu daripada bumi Makkah ni Kemudian Nabi pun tanya Awam mukhriji yahum Betul ke mereka akan keluarkan aku daripada bumi Makkah ni? Maka kata Warakah Dia kata Naam Lam ya'ti rajulun qat tidak ada seorang lelaki pun yang datang membawa dengan apa yang kamu bawa ni illa udi melainkan dia akan dimusuhi melainkan dia akan di, diunci. Tapi tak apa, yang saya nak tunjuk ni adalah hadis-hadis ni memberikan petunjuk bahawa sebenarnya penting istisyarah. Penting istisyarah, minta pandangan manusia. Minta pandangan manusia. Dan kalau boleh orang yang kita percaya, orang yang kita hormat, Orang yang kita Sangat-sangat kagum Haa begitu Saya kalau Saya nak cerita secara Peribadi Saya dalam banyak uh, Keputusan Sayalah Biasanya keputusan dunialah Saya akan minta uh, pandangan Bekas bos saya dulu uh, Dahulu Dr. Zulkifli Al-Bakri Hafizahullah Ta'ala Biasa saya akan minta pandangan dia Dan pandangan dia ni Walaupun sengkat Tapi padat Orang oh, saya suka Kadang-kadang ada orang dia bagi Dia tak suka dengar masalah Kadang manusia ni Kadang dia tak suka dengar masalah orang Sebab apa dia tak suka dengar masalah orang Dia kata masalah aku pun banyak Kenapa aku nak tambah beban masalah aku Dengar masalah orang lain Tapi kadang bila kita cerita Macam saya lah cerita masalah kepada dia dia dengar, tapi saya tahu dia sibuk Tapi dalam masa yang singkat, jawapan dia padat Mula-mula dia kata satu, dua, tiga, empat, lima Dalam tempoh dua minit saja. Tapi end up, saya dah boleh buat keputusan Hilang dah masalah saya nak buat keputusan Sebab apa? Sebab istisyarah ni tadi Sebab tu saya lebih suka kalau ada pesahaja masalah Kita rujuklah kepada orang yang kita percaya Orang yang kita siqah dalam bahasa Arab Siqah ni apa dia? Kita yakin kepada dia kita percaya kepada dia Dan kita respect kepada kepada dia Dan kita mesti ada tokoh-tokoh tu Untuk memudahkan kita dalam menentukan keputusan kita Kadang-kadang ada sebahagian orang Nak bubuh nama anak pun dia minta pandangan Yang mana nama yang baik contoh gitu Saya pun sendiri jujurnya Dah berapa banyak orang minta pandangan saya nak bagi nama anak je Walaupun saya tak ada anak lagi ha, Contohnya begitu Saya bukanlah tak ada anak sebab tak ada zuriat ha, Tapi sebab kita belum kahwin Ha, jadi sebab itu kita katakan Maknanya ramai yang minta pandangan Apa ustaz nak bagi nama anak gini begitu Tapi saya bagi Tapi yang cukup menyebabkan saya rasa Gembira dan seronok dan suka Ramai yang setuju dengan cadangan nama-nama saya tu Jadi saya tengok Oh budak ni aku yang bagi nama contoh ha, Jadi seronok Budak ni aku yang cadang Seronok kita rasa Dan bila saya jumpa budak-budak tu Dia automatik timbul rasa sayang macam anak kita juga Sebab kita yang bagi nama Contoh. Tapi maknanya kalau itulah pentingnya istisyarah. Pentingnya minta pandangan. Sebab setiap keputusan kita ni akan terpimpin. Itu hakikatnya. Sebab kadang bila kita main buat sahaja keputusan tanpa istisyarah, tanpa bincang dengan orang, berapa banyak kesilapan yang terhasil daripada tindakan dan keputusan tersebut. Jadi kita tak nak tu. Sebab tu ada satu riwayat, walaupun riwayat ni dikritik dan riwayat ni disifat sebagai daif Ma nadima ataupun ma khaba man istakhar wa ma nadima man istasyar ada riwayat hadis yang menyebutkan begitu ma khaba man istakhar orang yang istikharah dia tak akan rugi orang yang istikharah dia tak akan rugi wa ma nadima man istasyar dan orang yang beristisyarah dia tidak akan menyesal dia tidak akan menyesal sebab apa? Sebab keputusan dia hasil daripada perbincangan. Tapi kalau buat keputusan, main terus buat drastik, tak berbincang dahulu, tak buat ni, ikut kepala sendiri sahaja, end up, misal aku tak bincang orang dulu. Nampak? Tapi ada riwayat yang menyebutkan begitu. Dan yang terakhir, ataupun yang kedua terakhir, selepas daripada Nabi bermusyarat, dan Nabi meminta pandangan, وَكَانَ عَلَيْهِ الصَّلَاتُ وَالسَّلَامُ Ya'udul Mariq Nabi kita ni Sallallahu alaihi wasallam Antara aktiviti baginda Adalah Iyadatul Mariq Iyadah al Mariq Dalam bahasa Arab Ada beza antara perkataan Ziarah dengan Iyadah Ain ya alif dal Ta marbutah tu Ataupun ta, ta bulat tu Ziarah ni kalau macam contoh Kita pergi hari raya ha, Yang tu namanya ziarah Kita pergi ke rumah kawan kita Pada musim perayaan Pada hari raya Kita pergi untuk Ukhwah Islamiyah mengeratkan ikatan Islam sesama kita Yang tu namanya apa? Namanya ziarah Namanya ziarah Adapun perkataan ayadah Ayadah ia hanya khusus kepada pesakit. Ha, ia hanya khusus kepada pesakit. Tapi biasa tak kita dengar perkataan menziarahi pesakit? Sangat biasa. Walaupun sebenarnya ziarah ni adalah kepada selain pesakit dari sudut bahasa Arab. Kalau dalam bahasa Arab perkataan untuk kita melawat pesakit adalah dia punya istilah 'iyadatul mariid'. Tapi benda ni hakikatnya hanyalah bahasa hanyalah bahasa hanyalah bab istilah jadi sebab itu dikatakan la musyahata fil istilah tak perlu berbalah dalam bab-bab istilah sahaja seolah kita nak kata siapa yang kata iyadah kepada siapa yang kata ziarah kepada pesakit dia sesat ha tak betul lah siapa yang kata ziarah pesakit maka yang ni salah maka dia berdosa maka hukumnya masuk neraka ha bukan tak betul lah tu yang ni yang salah sebab dia bukan isu yang yang besar pun Isu bahasa saja. Saya hanya kongsikan info, faedah Dari sudut bahasa Arab Jadi sebab itu dia katakan di sini oleh Ibn Al-Qayyim Wa kana alaihi salatu wassalam Ya'udul mariyud Nabi melawat pesakit Dan al-mariyud adalah pesakit Dan Nabi biasanya akan mengunjungi pesakit Melawat pesakit dan Nabi SAW biasanya akan Mendoakan pesakit tersebut Nabi akan Mendoakan pesakit Sebahagian kadang-kadang Nabi kata La ba'sa tahur InsyaAllah La ba'sa tahur Nabi kata tak apa dengan sakit ni Sakit ni sebagai penyuci dosa InsyaAllah Sebahagian orang ni yang tak punya kefahaman agama yang baik bila ada orang dengar berita kematian kesakitan orang tu katalah la ba'sa tahur insyaallah semoga Allah jadikan penyakit ni sebagai penghapusan dosa daripada tu orang yang tak ada kefahaman agama yang baik ni dia marah pula ucapan tu dia marah dia kata tak bagus kata orang nak hapus dosa seolah orang tu banyak dosa ya Allah padahal ini ucapan nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu kita kata jadi muslim jangan jadi muslim yang jahil kena jadi muslim yang mengetahui agama dengan baik dan mengetahui agama dengan baik ini dalam erti kata dia membaca banyak Quran dan dia membaca banyak hadis kalau tak membaca pun dia mendengar banyak ayat Quran dan dia mendengar banyak hadis dan cara nak dengar Quran dan hadis adalah dengan menghadiri kuliah-kuliah yang mengajarkan Quran dan hadis. Kalau kita duk dengar kuliah yang mengajar lawak aja memang kita dengar benda-benda lawak ajalah. Itu ajalah. Macam kita tengok maharaja lawak. Itulah. Tapi kalau kita dengar, oh hadis ni aku biasa dengar sebab ustaz selalu ulang. Hadis ni kita dah selalu dengar, ayat Quran ni selalu kita dengar sebab majlis pengajian asatizah As kita penuh dengan Quran dan hadis. Yang tu yang kita nak. Tapi ni kadang majlis pengajian penuh dengan benda-benda tah apa cerita dia pergi tu pergi ni pergi tu pergi ni apa faedah dan manfaat kepada para pendengar tidak. Jadi kita tengok ada orang ni sampai dia tak tahu hala bila kita mendoakan kepada orang yang sakit semoga Allah membersihkan dosa-dosa dengan penyakit tersebut dia marah dia kata ini adalah ucapan yang sangat tidak sensitif kepada pesakit. Allah. Sebab seolah-olah nak mengatakan pesakit tersebut adalah banyak buat dosa. La haula wala quwwata illa billah. Tapi kita lupa doa kepada orang mati. Apa doa kita kepada orang mati? Allahumma apa? Allahumma ghafir lahu warhamhu. Ya Allah ampunkan dia. Adakah itu sensitif tak sensitif kepada orang mati nak suruh ampunkan? Kawan tu mana ada dosa? Cik kononnya mana ada manusia tak ada dosa. Semua ada dosa. Jadi kita berhajat kepada doa pengampunan Tuhan ni. Itu hakikat dia. Jadi tak adalah pula orang marah Allahumma ghafir Ya Allah ampunkan dosa-dosa si fulan Tak itu hakikatnya adalah Masyruq Benda yang disyariatkan Doa minta pengampunan ni memang Betul Baik untuk orang yang sakit Baik untuk orang mati Allahumma ghafir li hayyina wa li mayyitina wa li zakarina wa li unsana wa li saghirina wa li kabirina antara doa nabi kepada jenazah. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu wa anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salj wal barad wa naqqihi min al khataya kama yunqqa al thawb al abyad min ad danas ni semua doa-doa yang warid kepada jenazah jadi doa kepada orang sakit pun ada dan banyak lagi lah riwayat-riwayat Nabi SAW Cuma yang dia nak fokuskan di sini adalah Nabi ni mengunjungi orang yang sakit Tu antara sirah Nabi Tu antara sirah Nabi Dan itu antara hadiyun Nabi SAW Petunjuk Nabi alaihi salatu wassalam Jadi kita kalau ada orang sakit kita ziarah kita pergi Tetapi dalam bab nak mengunjungi atau menziarahi pesakit ni dia ada syarat macam kita kata ada dzawabit iaitu yang pertama ziarah tersebut tidak memakan masa yang lama Ziarah tersebut tidak memakan masa yang yang lama jadi tak perlu kita nak ziarah orang lama-lama tak Cukup sekadar memadai Dan boleh juga kita doa Dengan apa sahaja doa-doa kesembuhan Ya macam Allahumma uh, Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifa'uk dan Allahumma uh, Allahumma shfi mardana contohnya wa afi mubtalana warham mautana boleh juga doa dengan apa sahaja doa doa penyembuhan doa penyembuhan As'alullah al-azim Rabbal arshil karim Ayyashfiyah Tujuh kali baca As'alullah al-azim Rabbal arshil karim Ayyashfiyahu Kalau untuk pesakit lelaki Kalau untuk pesakit perempuan Ayyashfiyaha Tapi hakikatnya sama As'alullah al-azim Rabbal arshil karim Ayyashfiyahu Doalah kepada orang yang sakit. Ni antara adab. Jadi adab kita dalam mengunjungi pesakit ni kalau saya kata tadi ada dua. Yang pertama tidak memakan masa yang lama dan yang kedua kita berkunjung berserta doa. Berserta doa. Dan yang terakhirnya adalah wa yashhadu al janazah. Wa yashhadu al janazah. Dan Nabi juga sallallahu alaihi wasallam menyaksikan proses pengebumian jenazah proses pengebumian jenazah ataupun menyaksikan proses tajhizul mayit pengurusan jenazah pengurusan jenazah yang lebih tepat tajhizul mayit kerana dalam tajhizul mayit dalam pengurusan jenazah ni dia ada empat dia ada empat perkara yang penting dan paling utama dan fardu kifayah yang pertamanya adalah memandikan jenazah yang keduanya adalah mengkafankan jenazah. Yang ketiganya adalah mensalatkan ke atas jenazah. Dan yang keempatnya adalah mengebumikan jenazah. Jadi kalau penulis kitab kita, Ibn Al-Qayyim rahmatullah alaih, dia kata Nabi ni yashhadul jenazah, maka ia meliputi keempat-empat perkara tersebut. Nabi akan mandikan, Nabi akan kafankan, nabi akan salatkan, nabi akan kebumikan jenazah tapi hukumnya adalah fardu kifayah fardu kifayah Ya hakikatnya kewajipan dan lebih utamanya adalah kepada kerabat si matilah ni kadang-kadang yang meninggal tu mak dia pak dia tapi yang menguruskan dia duduk bawah pokok isaokok fuh fuh isaokok yang meninggal pak dia yang meninggal mak dia kemudian tak apalah tak boleh gitu kita yang kena uruskan jenazah mak ayah kita keluarga kita kerabat kita kita lebih utama untuk menguruskan tu yang orang duk berdoa tu rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama itulah yang kita nak qurratu ayun penyejuk mata dari kalangan zuriat kita ha jadi zuriat yang baik adalah zuriat yang sentiasa dahulukan dan mengutamakan Ibu bapanya, kerabatnya. Jadi itu adalah proses pengurusan jenazah. Jadi itu antara perkara yang dilakukan oleh Nabi saw. Ziarahi pesakit dan turut serta dalam proses pengurusan jenazah. Dan disebutkan di sini juga Nabi saw yujibu da'wah, yujibu da'wah. Yujibu dakwah ni adalah Nabi menerima panggilan dan jemputan Biasanya merujuk kepada walimah Merujuk kepada walimah Walimah ni apa dia? Walimah ni perkahwinan Majlis perkahwinan Tapi sebenarnya walimah ni adalah majlis makan Disebabkan perkahwinan Itu maknanya Majlis jamuan Majlis memberi makan Dengan perkahwinan sebab dia ada kalau majlis bagi makan disebabkan kelahiran namanya akikah atau nasikah. Kalau majlis memberi makan disebabkan perkahwinan namanya walimah. Ha, macam itulah dia punya perbahasan dari sudut fiqahnya. Jadi oleh kerana itu, Nabi kalau orang jemput, Nabi akan pergi. Kalau Nabi itu tak dijemput, Nabi tak pergi. Itu hakikat dia. Tapi kadang sebahagian masyarakat kita yang dijemput tak pergi. Yang tak dijemput tu yang datang penuh meja makan tu. Oh, Macam-macam lah sebab nak makan free. Ui, kalau seronok dapat makan free. Tapi percayalah. Dan ketahuilah. Bahasanya haram hadir kenduri tanpa dijemput. Dah haram kita memakan makanan-makanan kenduri dalam keadaan kita tidak dijemput. Dan hakikatnya, untuk orang yang dijemput wajib hadir. Wajib hadir. Itulah perbahasan hukum. Kecuali apabila dia ketahui pada majlis tersebut ada maksiat. Ada maksiat. Contoh, dalam majlis walimah ada pendedahan aurat yang melampau. Maka di situ dia tak nak hadir. Kerana majlis yang banyak pendedahan aurat adalah majlis maksiat dan tidak majlis taat. Satu. Yang kedua, tidak ada orang kata unsur tidak ada muzik. Tidak ada muzik dalam majlis walimah tersebut. Kerana kalau dia tahu adanya muzik dalam walimah Dan dia pegang kepada pengharaman muzik dan seumpamanya Nyanyian dan seumpamanya Maka dia tak dibenarkan hadir Bukanlah dia tak dibenarkan hadir Dia diberi dia tidak wajib hadir macam tu. Walaupun asalnya wajib untuk dia hadir kepada majlis walimah Tapi sebab adanya maksiat dalam majlis Begitu juga kalau diketahui Yang majlis walimah tersebut Hanya memanggil orang-orang kaya dan meninggalkan orang-orang miskin Maka dia tak wajib pergi dia panggil dalam majlis kenduri kahwin dia hanya panggil orang kaya-kaya je. Kalau jiran-jiran yang kaya, kalau kawan-kawan yang kaya je dia panggil. Awak orang miskin dengan hadir sebab orang miskin ni bagi duit sampul sikit dia kata. Contohlah. Jadi makanan tu mungkin mahal dia bayar. Yang ni tak wajib hadir. Tak wajib hadir. Kerana itu maksiat. Dan yang keempatnya kalau ada hidangan arak padanya dan hidangan benda-benda yang diharamkan, tak wajib kita kalau tidak asalnya hukumnya adalah wajib, tapi yang wajib ni hanyalah wajib bagi yang dijemput contoh kalau dia jemput tu ustaz Fahmi sekeluarga contoh jadi yang datangnya seorang je lah, saya seorang ha, maknanya sebab apa? sebab belum berkeluarga lagi, ha, tapi kalau dah ada keluarga, bolehlah bawa isteri bawa anak-anak, ha, begitulah maknanya jadi kalaulah asalnya kita ni dijemput sekeluarga tu, maknanya orang faham secara uruf dan secara adat adalah pasangan dan anak-anak. Ha yang tu. Jadi boleh ha? Jadi tak adalah kita kata anak-anak tu nanti makan benda haram pula tak. Dia memang dijemput juga. Tapi kalau dalam surat dia tu dia kata ustaz, ustaz fahami seorang saja tak boleh nak bawa yang lain-lain. Melainkan kita maklum, saya kau tuan rumah kalau saya nak bawa anak-anak boleh tidak? Ha macam tu. Itu baru tepat tapi yang poin saya nak ceritanya adalah Nabi SAW kalau ada orang jemput Nabi akan menerima dan perbahasan walimah ni panjang dahulu, dahulu masa saya di uh, pejabat mufti antara yang saya bahas adalah tentang hukum menerima jemputan uh, majlis perkahwinan yang dijemput melalui facebook invitation tu kan orang kita kan dia buat uh, invite by facebook tu Ah, ha, RSVP apa benda tu ha, Dia buat di Facebook Jadi dia tekan je kepada semua friend dia di Facebook Jadi kan kita kata asalnya hukum adalah wajib Tapi kalau kita tekan tu kadang-kadang Dia main tekan je betul ke tak betul je nak jemput kita pun kita tak tahu ha, Jadi awak boleh hadir Awak tekan yes Kalau tak boleh hadir tekan no Kalau nak na apa nama nak menunggu Apa benda tah lebih kurang gitulah Ah, ha, Tapi maksud saya adalah cara dia tu Ah, ha, Jadi kita kata dalam situasi sebegitu yang wajib kalau kita boleh pergi sajalah dia jadi wajib ha, gitu. Tapi kalau dia jemput secara umum saja kalau yang lebihnya kalau yang dia jemput guna kad ataupun WhatsApp ataupun SMS kita personal tu ha yang tu lebih-lebih lagilah. Ya. Yeah. Baik. Sebenarnya soalan yang baik. Ada kalau yang tak dengar, uh, kalaulah ada majlis perkahwinan yang berlaku di tempat yang jauh dengan tempat kita berada. Macam Abu huh. Talha kata di Taiping. Saya tak tahu kenapa dia sebut Taiping. Ha. Tapi kita tahu sebut apa. Mungkin saya orang Taiping ke apa ke ni majlis perkahwinan saya ke mana tahu. Tapi dia kata kalau contohlah orang yang di Taiping buat majlis perkahwinan kita duduk di Kuala Lumpur. Dijemput Adakah jatuh wajib juga? Ha, di sini sebenarnya ada dibahaskan oleh ulama-ulama fiqah kita. Ulama fiqah kata, wajib tu kena ikut kepada masafah, kepada jarak antara kita dengan tempat perkahwinan tu diadakan. Majlis perkahwinan tersebut diadakan. Majlis perkahwinan walimah nama dia. Jadi para ulama kata, dia tidak jatuh wajib pada tempat-tempat majlis walimah yang melebihi daripada tempoh musafir yang membenarkan kita menjamakkan dan mengkosarkan salat. Ha, itu maknanya. Maknanya kalau majlis perkahwinan lebih daripada dua marhalah dalam mazhab syafi'i ini lebih daripada 90 km dan seumpamanya, maka ia jatuh tidak wajib untuk kita pergi. Ha, walaupun kita di dijemput. Ini ada dibahas dalam kitab-kitab fiqah dalam mazhab syafi'i. Maknanya kalau kita tengok kepada situasi jauh sangat Walaupun lama sekarang ada kenderaan, ada tak ada flight dan seumpamanya tapi ia jatuh kepada tidaklah begitu wajib. Ha, tidak tidak menjadi wajib kerana lebih jarak yang terlampau jauh. Wallahu a'lam. Itu pandangan dalam fiqh. Jadi saya rasa selesai perbahasan kita. Kalau saya boleh uh, buat uh, conclusion bahawasanya pada malam ni kita dah uh, ceritakan hadirin dan hadirat saya, saya kasihi sekalian. Yang pertamanya adalah Nabi SAW turut berjenaka dan buat lawak. Tapi jenaka Nabi, gurauan Nabi adalah gurauan yang benar. Satu. Yang keduanya, Nabi SAW juga melakukan tauriah. Tetapi ucapan Nabi semasa tauriah hanyalah ucapan yang benar, tidak bohong, tidak dusta. Dan yang ketiga, Nabi SAW memberi pandangan dan Nabi juga meminta pandangan. Nabi beri pandangan, Nabi meminta pandangan. Dan yang keempat, Nabi SAW disifatkan di sini adalah menziarahi, mengunjungi dan apa nama pesakit. Yang kelimanya Nabi SAW turut serta dalam proses pengurusan jenazah. Dan yang berikutnya, yang ketujuh saya katakan tadi adalah Nabi menerima jemputan, Nabi menyahut. Maknanya Nabi hadir kepada jemputan-jemputan sekiranya Nabi di dijemput. Allah Ta'ala a'la wa'alam. Jadi kita memadai, mencukupi sekadar itu. Uh, saya minta maaf jika ada salah dan silap. Aku luma sami'atum astaghfirullahal azim aliwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.